Suratan Tekini, Berita 757 Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM menahan pengerusi syarikat IJM Corporation Berhad berhubung kes berkaitan isu takbir urus korporat, proses perolehan, transaksi kewangan serta pemilikan aset di luar negara yang dianggarkan bernilai kira-kira RM2.5 -kira bilion. ringgit. Suspek lelaki berusia lingkungan 70-an itu telah ditahan kira-kira jam 7 petang Khamis di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya selepas kediaman beliau dibongkar. Sumber di Petik Sina Harian berkata, siasatan awal mendapati bank pelaburan tersebut telah dilantik untuk menguruskan proses tawaran pengambil alihan ke atas IJM Corporation Berhad termasuk urusan kawal selia dengan sebuah badan berkanun biaya sendiri. Pengarah kanan bahagian operasi khas SPRM, Datuk Muhammad Zamri Zainul Abidin mengesahkan maklumat berkata, fokus siasatan menjurus kepada kesalahan di bawah Seksyen 16 Akta SPRM 2009 dan Seksyen 4 1 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Sementara itu, Mahkamah Tinggi Kuching membenarkan semakan kehakiman oleh lima anak syarikat Petroleum Nasional Berhad Petronas terhadap penalti berjumlah 120 juta ringgit yang dikenakan oleh Pengarah Pengedaran Gas Sarawak dan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Sri Julai Narawi. Hakim Den Wendeli memutuskan pemohon membangkitkan kes yang boleh dipertikaikan dan isu itu harus didengar dalam perbicaraan subsemptif. Bagaimanakah mahkamah tidak memberikan penangguhan terhadap penalti kewangan itu. Dan menetapkan 2 Mac depan sebagai tarikh untuk pengurusan kes berkenaan. Lima anak syarikat Petronas itu Malaysia LNG Sdn Bhd, Malaysia NNG 2 Sdn Bhd, Malaysia LNG 3 Sdn Bhd, Petronas Cari Gali Sdn Bhd dan Petronas LNG 9 Sdn Bhd dikenakan penalti kerana gagal memohon lesen untuk beroperasi di Sarawak. Permohonan lesen diwajibkan di bawah Seksyen 7 Ordinan Pengagihan Kes DGO 2016. Bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Trono, Paul Yong Chu kekal di penjara dan disebat atas kesalahan merogol pembantu rumahnya selepas dia gagal mendapat kebenaran untuk menyemak keputusan Mahkamah Persekutuan yang mengekalkan sabitan dan hukuman ke atasnya. Panel tiga hakim mahkamah persekutuan yang dipengerusikan Hakim Besar Malaya, Datuk Seri Hashim Hamzah pada Jumaat menolak permohonan kebenaran Paul Yong selepas mendapati dia gagal memenuhi ambang peruntukan di bawah Kaedah 137. Kaedah Kaedah Mahkamah Persekutuan 1995 untuk memulakan semakan. Paul Yong, 55 tahun yang hadir di mahkamah dalam keadaan bergali dan memakai pakaian penjara berwarna oren tenang sepanjang prosiding. Pada 27 Julai 2022, Mahkamah Tinggi Ipoh Perak menjatuhkan hukuman penjara 13 tahun dengan dua sebatan terhadap Paul Yong selepas didapati bersalah merogol pembantu rumahnya seorang warga Indonesia berusia 23 tahun di sebuah bilik di rumahnya di Ipoh pada 7 Julai 2019.